Dato' Shati Osman. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad memanggil ketua-ketua parti komponen Pakatan Harapan PH bagi mendapatkan maklumat berhubung lantikan menteri-menteri kabinet. Setiap kepimpinan parti akan melaporkan calon dan kementerian yang dimahukan kepada Majlis Tertinggi Presiden Pakatan Harapan. Kelas Tun Dr. Mahathir sekiranya berlaku pertindihan keputusan atau pemilihan, keputusan akhir akan diambil berdasarkan suara majoriti atau dipilih Perdana Menteri. Saya sebagai Perdana Menteri, Wan Azizah sebagai timbalan dan dianya adalah daripada Parti Keadilan Rakyat dan tiga orang lagi, Presiden ialah Guan Eng sebagai Parti DAP, Ahmad Sabu sebagai Parti Amanah dan Muhyiddin Yassin sebagai Parti Pribumi. Jadi semua lima orang ini tahu apa yang diputuskan dan menjadi tanggungjawab mereka lah jika mereka perlu laporkan kepada parti masing-masing. Jika tidak, kita akan pesahkan keputusan-keputusan ini dalam Presidential Council. 25 jawatan menteri akan diwujudkan dan peluang akan turut diberi kepada ahli parlimen dari Sabah dan Sarawak. Namun jumlah jawatan kabinet tersebut tidak akan melebihi 30 jawatan. Jawatan menteri dan timbalan menteri perlu dipikul parti berbeza bagi mewujudkan kerjasama antara parti di bawah PH. Daripada 10 kementerian, hanya 3 pemimpin yang dilantik ketika ini iaitu Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng sebagai Menteri Keuangan, Pengerusi Pertubuhan Pribumi Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Menteri Dalam Negeri dan Presiden Amanah Muhammad Sabu sebagai Menteri Pertahanan.